Salam sejahtera pelajar-pelajar, JKP 101 Pengantar Sains Politik. Selamat bertemu kembali lagi. Hari ini kita akan lihat satu lagi konsep yang penting dalam pengkajian politik iaitu ideologi politik. Untuk tujuan persembahan saya, saya telah bagi ideologi kepada Enam komponen. iaitu definisi peranan kita lihat dua ideologi utama demokrasi liberal dengan sosialisme dan juga marxisme baik uh, sekali. Uh, kita lihat tiga ideologi tiga kita lihat kita akan tinjau tiga ideologi utama demokrasi liberal, sosialisme dan marxist leninisme dan kita juga akhirnya akan membuat satu penilaian macam biasa. Kita mula dengan pengenalan. Kita sering kali dengar ideologi. Istilah kita sering kali dengar istilah ideologi digunakan. Ada orang yang mendakwa dirinya sebagai orang yang sosialis. Ada pula orang yang mendakwa dirinya sebagai orang yang amalkan demokrasi. Ada pula Pemimpin-pemimpin negara tertentu yang katakan mereka demokrasi, walaupun corak pemerintahan mereka kita tahu adalah diktator ataupun yang bercorak uh, yang bercorak authoritarian. Jadi dalam bahagian ini kita akan lihat apa sebenarnya ideologi-ideologi ini dan memang ideologi-ideologi ini berpunca daripada fahaman-fahaman serta pemikiran-pemikiran tokoh-tokoh pemikir politik zaman silam maupun zaman moden ini. Mereka, semua mereka beri tumpuan kepada soal, beri tumpuan kepada persoalan apakah corak pemerintahan yang sempurna bagi manusia, terutamanya corak pemerintahan yang akan berikan yang menjaminkan hak asasi kepada rakyat, kesamaan kepada rakyat dan keadilan. Kalau kita tinjau hujah-hujah pemikir-pemikir yang terkemuka zaman klasik sama ada dari negeri barat maupun dari maupun dari negeri timur misalnya kita lihat Plato, Aristotle. Ini dua dari negeri Greece karya-karya mereka telah ditulis lebih kurang 2000 tahun dahulu. Karya-karya kemudian telah dibawa ke Timur Tengah di mana karya-karya mereka disimpan dalam perpustakaan-perpustakaan di Timur Tengah. Kemudian pengaruh mereka khususnya Plato dan Aristotle telah hilang di Eropah. Tetapi apabila berlaku Perang Salib, karya-karya Plato dan Aristotle ditemu semula di perpustakaan-perpustakaan di Timur Tengah. Dan dengan itu, sekali lagi pemikiran-pemikiran Plato dan Aristotle telah kembali kepada Eropah. Karya Confucius banyak merupakan pernyataan-pernyataan tentang tingkah laku rakyat dan apakah seharusnya tingkah laku pemerintahan. Kautilya pula pemikir dari India telah menyenaraikan beberapa fungsi tanggungjawab dan juga peraturan-peraturan yang perlu diperkenalkan untuk menjaminkan kesejahteraan, keselamatan dan kebajikan rakyat di di mana-mana negara. Hobbes, Rousseau, mereka pula merupakan pemikir-pemikir yang telah memperkenalkan idea hak ataupun kedaulatan di tangan rakyat. Pemerintah adalah hanya memegang amanah bagi pihak rakyat. Marx pula telah datangkan banyak perubahan kepada duniawi, ya, kepada negara-negara di seluruh dunia, terutamanya dari segi menaja bahawa kumpulan pekerja, kumpulan golongan berpendapatan rendah harus disediakan kemudahan-kemudahan dan sebagainya. Al-Farabi juga merupakan pemikir yang menyatakan bahawa raja haruslah berhati-hati, prihatin kepada orang yang diperintah dan sebagainya. Jelas sekali semua pemikir-pemikir yang kita tinjau sebentar tadi, mereka memang beri perhatian kepada persoalan pemerintahan yang adil kejaminan ataupun uh, penjaminan ataupun uh, penjagya penjaminan kepada hak asasi rakyat jelata dan pemerintahan yang berprihatin pendek kata kalau kita lihat semua karya-karya tokoh-tokoh pemikir-pemikir kita akan dapat mereka mengesyorkan pemerintahan yang dapat dipertanggungjawabkan pemerintahan yang adil pemer uh, masyarakat yang menjunjung tinggi unsur ataupun kesaksamaan dan juga unsur keprihatinan pemerintah terhadap rakyat Di samping itu pengkaji-pengkaji maupun pemikir-pemikir politik telah mengesyorkan beberapa nilai yang harus dipegang oleh rakyat Mereka nyatakan sejelas mungkin bahawa kepentingan bersama berarti semua anggota masyarakat perlu diutamakan. Misalnya, pemikir-pemikir telah mengatakan bagaimana kehidupan sempurna boleh dicapai. Ataupun, mereka telah mengatakan bagaimana sesuatu pemerintahan itu harus melaksanakan dasar-dasar ataupun peraturan-peraturan yang boleh Mewujudkan manusia yang berhati, berprihatin, manusia yang akan jaga kebahagiaan masyarakat dan diri sendirinya. Nilai-nilai yang disuruhkan oleh pemikir-pemikir politik memang masih relevan pada hari ini. Kita lihat hampir semua negara di dalam dunia memasukkan unsur-unsur seperti hak asasi awam, jaminan supaya corak pemerintahan menjunjung tinggi keadilan keprihatinan kepada semua lapisan masyarakat khususnya golongan-golongan yang kurang berpendapatan golongan yang miskin golongan yang kurang upaya dan sebagainya memang ini menjadi asas kepada semua ideologi yang dimajukan oleh pemikir-pemikir terutamanya kebanyakan ideologi ke kebanyakan ideologi muncul dengan pesatnya terutam muncul dengan pesatnya pada abad ke-17 dan seterusnya. Nanti saya akan jelaskan kenapa ini berlaku. Ya. Istilah ideologi mula-mula sekali diperkenalkan oleh seorang Perancis Anthony Louis Claude Destut de Tracy. Nama dia panjang agak sikit. Secara ringkas dia dipanggil sebagai de Tracy. Ya. De Tracy telah tinggal uh, telah hidup uh, dari tahun 1754 hingga 1836 seorang perancis dan karyanya tentang zaman pencerahan zaman pencerahan ialah satu jam satu masa di Eropah uh, satu fasa perkembangan atau fasa kemajuan Eropah uh, di Eropah di mana um, uh, di mana ilmu di mana ilmu dijadikan ilmu digunakan untuk mendatangkan perubahan. Dalam masa enlightenment ini bukan saja isu-isu bagaimana nak menggunakan ilmu untuk membuka minda. Dalam masa inilah buku-buku diterbitkan dan sebagainya ya. Jadi masa ini merupakan satu masa yang penting dari segi perkembangan kebudayaan dan kebudayaan, kebudayaan Eropah dan memang uh, Diteresi telah uh, menyelidik kawasan ini uh, menyelidik fasa perkembangan sejarah ini dalam kajian Diteresi beliau telah menyatakan bahawa alam sekitar kehidupan manusia pasti mendorong kita memikir satu-satu misalnya kalau Dulu hujan turun, sekarang kurang hujan, pasti minda kita akan kata ada sesuatu yang terkena, tak kena. Dan kalau kita lihat kerana terlalu panas, ya, tumbuh-tumbuhan tak musim panas terlalu terik, terlalu panas dan tumbuh-tumbuhan tak jadi, jadi dia mindanya akan kata ada sesuatu yang tak betul sesuatu yang perlu perubahan. Beliau percaya bahawa pengetahuan akan berkembang secara sistematik dan secara saintifik. Saintifik kita tahu mesti ada kesan, kesan mesti ada sesuatu peristiwa terjadi dan peristiwa yang terjadi mesti ada sebab-sebabnya diselidik sebab-sebabnya dan selepas diselidik sebab-sebabnya kita boleh kata ya betul peristiwa atau keadaan ini berlaku kerana masalah-masalah sekian-sekian masalah ya dan memang di Tracy telah rasa semua semua hal semua peristiwa semua kejadian perlulah diselidik secara saintifik iaitu tujuannya satu saja tujuan untuk memperbaiki atau memperelokkan kehidupan manusia. Seterusnya, dalam karya beliau, beliau telah menggunakan istilah ideologi. Nah, istilah ideologi beliau menggunakan untuk memberi keterangan tentang pengalaman manusia di dunia. Dia meng, dia menyatakan bahawa terdapat beberapa program, beberapa masalah carangan dan sebagainya ini semua melibatkan hal sosial dan politik dalam erti kata yang lain semua rancangan-rancangan ataupun semua pembangunan perubahan yang nak diperkenalkan misilah diperkenalkan dan dimajukan secara teratur nyata sekali walaupun beliau tidak kata tentang politika, ideologi politik tapi hujahnya bahawa perlu diadakan satu pernyataan satu-satu hujah tentang kenapa perlu perubahan nyata sekali merupakan ideologi politik walaupun di Tracy telah mulakan tinjauannya tentang apa yang dimasukkan dengan ideologi macam saya kata tadi ideologi perlu ada satu-satu alasan kenapa satu-satu keburukan atau kebaikan berlaku atas alasan ini disyorkan tindakan-tindakan yang sepatut dilakukan untuk baik pulih keadaan dan idea tentang ideologi ini kemudian telah digunakan oleh beberapa pemikir yang lain antara terkenal adalah Karl Marx dia dengan kawannya, sahabat karibnya, Friedrich Engels, telah menulis satu buku, The German Ideology. Dalam German Ideology, mereka telah memajukan idea ataupun majukan istilah ideologi, tapi dia sedikit berlainan dengan D. Tracy. Mereka bercanggah dengan D. Tracy dengan mengatakan semua ideologi, uh, uh, semua Ide, semua ideologi Tidak semestinya Satu-satu yang bercorak Atau satu-satu yang dihasilkan Kerana Kerana tinjauan yang saintifik Beliau Kedua-dua uh, Marx dan Engel berpendapat Ideologi merupakan Satu pernyataan yang Sengaja dicipta Untuk Mengesahkan corak corak sosial ataupun politik yang sedia ada. Misalnya, katakan terdapat pemerintahan yang menindas golongan uh, satu satu dasar atau satu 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 dasar yang tidak ambil kira kebajikan golongan pekerja. Orang yang majukan ideologi akan kata itu nasib mereka. Itu kerana mereka mungkin tak semayang betul-betul atau tidak terima kasih kepada Tuhan itu sebab mereka susah. Tapi idea ini tidak diterima oleh Marx. Mereka kata ini pemalsuan yang dilakukan oleh golongan yang memegang kuasa. Jadi bagi Marx dan Engels, ideologi yang dimajukan terutamanya oleh golongan yang berkuasa itu seolah-olah macam meng, digunakan untuk menghalalkan segala tindakan yang mereka buat. Misalnya mereka tidak ambil kira kebajikan golongan petani atau tidak ambil kira golongan pekerja, mereka kata itu adalah nasib mereka. Atau mereka kata ah itu dia punya hal lah, ya. Ah kita diberi kuasa oleh Tuhan, jadi kita layak memerintah dan sebagainya. Marx dan Engels merupakan orang yang mula-mula sekali antara pemikir-pemikir yang mula-mula sekali ambil berat tentang masalah yang dihadapi oleh rakyat biasa. Mereka kata ideologi yang dimajukan oleh kelas pemerintah, golongan yang memerintah, itu adalah untuk semata-mata mengesahkan apa sahaja mereka buat itu sebagai betul dan benar. Dan roh perubahan perlu dilakukan supaya kuasa terutamanya kuasa menentukan nasib diambil alih diambil alih daripada golongan yang berkuasa tradisional itu dan diserah kepada golongan yang kena tindas itu. Marx dan Engels juga berpendapat kerap kali idea yang dimajukan itu adalah idea yang sempit yang ambil kira kepentingan Orang-orang tertentu maupun kumpulan yang tertentu. Jadi tidak semestinya satu-satu ideologi itu saintifik ataupun benar. Ia digunakan, ia satu ideologi itu dimajukan demi kepentingan golongan yang memerintah, demi kepentingan pihak yang ada kepentingan. Satu lagi penulis, beliau juga uh, merupakan seorang penulis dari negeri Jerman, Karl Mannheim. Uh, uh, penulis dari negeri Jerman, Karl Mannheim. Beliau juga bersetuju dengan kesimpulan yang dibuat oleh Marx, terutamanya dari segi uh, penggunaan ideologi ataupun penggunaan ideologi sebagai satu uh, tindakan untuk menghalalkan pihak yang berkuasa itu. Mannheim Mannheim pula Mannheim pula menerangkan bahawa sebelum satu-satu Idea itu mempunyai keberkesanan ataupun satu-satu ideologi itu berkesan perlu ditinjau impact satu-satu ideologi maksudnya kalau hari ini kita terdedah kepada satu-satu ideologi ideologi keberkesanan ideologi itu perlu ditinjau balik dulu macam mana keadaan dulu macam mana sekarang macam mana kemudian macam mana jadi itulah yang disyorkan oleh Mannheim Beliau juga mengatakan apa saja ideologi-ideologi yang diamalkan dia ada kesannya, dia, dia mesti ada latar belakangnya. Jadi latar belakang perlu disiasat dulu sebelum ha, sebelum mengiktiraf satu-satu ideologi itu sebagai baik ataupun berkesan. Jadi kita akan lihat ideologi-ideologi utama yang telah memainkan peranan berpengaruh dalam dunia moden ini. Jadi Mannheim juga menyatakan bahawa apa juga ideologi yang diperkenalkan perlu ditinjau dari segi latar belakangnya, apakah faktor-faktor yang mengakibatkan wujudnya satu-satu ideologi dan macam mana ia diamalkan dan impak ideologi ini juga perlu diperhatikan macam kita lihat di merata tempat orang biasa biasanya salah anggap apa saja yang dinyatakan oleh ahli politik tentang ideologi macam kita lihat oh kita negara yang paling liberal kita negara yang paling uh, kuat pegang kepada ideologi demokrasi dan sebagainya jadi kita sebagai pengkaji perlulah berhati-hati dengan Ideologi, istilah ideologi yang disalahgunakan. Sebenarnya ideologi politik merupakan satu sistem kepercayaan yang sama ada mempertahankan satu-satu pendirian atau mengesurkan satu-satu wawasan satu-satu pendirian untuk memperbaiki masyarakat. Jadi dia ada dia merupakan satu kepercayaan kepercayaan ini seolah macam mereka syorkan satu, -satu proses ke pemerintahan ke corak hidup ke yang sempurna dan tujuan mereka syorkan ideologi ini adalah semata-mata untuk memperbaiki masyarakat yang sedia ada kebanyakan ideologi merupakan sistem kepercayaan di mana mereka mengesyorkan bagaimana memperbaiki masyarakat. Misalnya, mereka syorkan kita perlu bertindak begini untuk mencapai matlamat sebegini. Dan rakyat akan menjadi lebih bahagia jika mengikut syarat-syarat ini ataupun corak-corak yang disyorkan ini dan sebagainya. Kebanyakan ahli sains politik menerima hakikat bahawa ideologi memainkan peranan yang penting dalam kehidupan manusia terutamanya dari segi susunan corak pemerintahan susunan masyarakat susunan ekonomi dan sebagainya seterusnya elok saya rasa kita tinjau definisi dan tafsiran apa yang dimaksudkan dengan ideologi walaupun ada ramai pengkaji penulis pemikir yang telah memajukan tafsiran mereka tentang ideologi, kita ambil beberapa orang yang terkenal sahaja. Kita ambil dulu Friedrich Walkin. Friedrich Walkin, bukunya An Age of Ideology, An Age of Ideology, Political Thought, 1950 to the present. Jadi lebih kurang kalau kita tinjau dia punya title, tajuk buku saja kita tahu dia membincang tentang pemikiran politik dan ideologi peranan ideologi dan pemikiran politik dari tahun 50 sampai masa ini. Beliau dalam bukunya mentafsirkan ideologi sebagai satu pernyataan yang ringkas yang menjanjikan kehidupan yang sempurna. Jadi dalam Dua, tiga ayat mungkin ideologi berkenaan, menjelaskan Apa yang mereka janjikan Biasanya kehidupan yang sempurna Watkins juga menyatakan bahawa Kebanyakan pemaju ideologi, orang yang memajukan ideologi Memajukan ideologi yang bertentangan dengan keadaan yang sedia ada Misalnya, katakan sekarang corak pemerintahan beraja. Mereka mengesyorkan ideologi liberal demokrasi. Itu bererti idea liberal demokrasi ini bertentangan dengan sistem pemerintahan atau sistem ekonomi atau sistem sosial yang sedia ada. Watkins juga telah mengkaji peristiwa-peristiwa revolusi dan sebagainya dan beliau berpendapat ideologi-ideologi yang dimajukan semuanya mencadangkan perubahan Perubahan yang dicadangkan biasanya perubahan yang revolusioner. yang hendak tindakan revolusi untuk menukar corak pemerintahan yang sedia ada. Maksudnya, sur yang dimajukan oleh penaja ideologi adalah untuk menukar sistem yang sedia ada secara kekerasan atau secara revolusi. David Ingersoll dan Richard Cam David Ingersoll dan Richard Matthews telah menulis satu buku The Philosophic Root of Modern Ideology. Buku ini nyata sekali kita lihat dia menceritakan apa asasnya ideologi-ideologi yang dimajukan. Apa asasnya ideologi-ideologi yang dimajukan. Kedua-dua mereka mengatakan bahawa tiap-tiap ideologi akan membuat perhitungan. Jadi permulaan mereka membuat perhitungan tentang keadaan yang sedia ada sebagai langkah susulan mereka gambarkan apa akan jadi pada masa depan atau apa apakah wawasan yang ingin dicapai dan mereka terangkan di antara dua-dua ini fasa lama dengan fasa baru ideologilah yang menjadi seolah macam satu Katalis ataupun penggerak kepada pencapaian wawasan baru itu. Ingersoll dan rakannya menyatakan bahawa semua ideologi semua ideologi mencadangkan tindakan untuk mencapai wawasan yang lebih baik. Ideologi ideologi juga bercorak mendorong manusia. Dia macam seolah-olah macam minta manusia bergerak berpandukan ideologi untuk mencapai satu-satu wawasan yang diingini seolah macam bertindak mengikut syor ideologi untuk mencapai satu-satu sasaran satu lagi pengkaji tentang ideologi adalah Sajen beliau menulis buku Contemporary Political Ideologies dan beliau mengatakan bahawa semua ideologi memberi gambaran bahawa keadaan yang sedia ada kurang baik dan perlulah satu-satu keadaan yang baik perlu dicapai. Untuk tujuannya, untuk men tujuan mencapai satu-satu keadaan yang baik, haruslah alat ideologi satu alat iaitu ideologi digunakan untuk mencapai tahap yang baru itu. Mereka berpendapat bahawa semua ideologi menceritakan bahawa keadaan sekarang, keadaan duniawi itu agak kompleks. Okay, untuk untuk mencapai tujuan wawasan tersebut ideologi perlulah menerangkan keadaan yang dialami pada ketika ini ya dan biasanya keadaan yang dialami pada ketika ini bukan mudah nak terangkan bukan bukan mudah nak diatasi kalau ada masalah bukan mudah nak diatasi terutamanya kerana dia agak kompleks dan ideologi biasanya memajukan satu-satu wawasan dalam bahasa yang mudah difahami. Sajen baga sajen bagaimanapun mengakui bahawa masyarakat moden mengalami pelbagai cabaran dan ia agak kompleks untuk diselesaikan masalah-masalah yang wujud itu. Dan memang rakyat sendiri, manusia mempunyai pelbagai nilai-nilai ya mereka memegang pelbagai sistem nilai. Oleh sebab itu, individu-individu dalam masyarakat moden sama ada mereka akan mudah menerima satu-satu ideologi atau menerima isu-isu menerima unsur-unsur tertentu beberapa ideologi yang sama yang sedia ada. Maksudnya, kadang-kadang mungkin satu ideologi dia ada jawapan untuk semua masalah yang dihadapi. Tapi kadang-kadang dua tiga ideologi, unsur-unsur dua tiga ideologi perlu diambil dan disebatikan, direformatkan untuk mendapat penjelasan kepada masalah-masalah yang dihadapi serta cadangan untuk membaik pulih ataupun membaiki satu-satu masalah yang dihadapi. Saizen juga menyatakan bahawa kebanyakan ideologi yang ada di dalam dunia mereka semuanya mencadangkan cara yang agak mudah, cara yang agak mudah untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi. Dalam kenyataan ini tidak benar, tidak boleh diterima, ya. Bererti semua ideologi kita lihat mereka kata inilah masalahnya. Inilah cara nak atasinya. Tapi tidak semestinya itu benar. Ya, satu penulis yang saya agak tertarik ialah Leon Baradat. Bukunya Political Ideologies: The Origin and Impact. Sekarang dalam beberapa edisi saya kira yang terkini adalah edisi ke-8 ke-9 tak ingat ya. Tapi tapi karya yang pentingnya karyanya banyak mencerita tentang asal usul ideologi ideologi utama yang kita dapat lihat di dalam dunia pada hari ini. Beliau mengatakan pada amnya pengkaji sains politik tak setuju satu sama lain apakah definisi yang tepat. Pernah kalau pelajar-pelajar masih ingat dalam kuliah pertama saya telah kata ini memang menjadi masalah kepada pengkaji politik sama ada kita nak gunakan definasi yang ringkas Yang tak ceritakan ciri-cirinya Atau kita nak gunakan definasi yang lebih kompleks Lebih lebih luas ya Supaya dia menjelaskan segala aspek yang kita nak ceritakan itu Jadi Baradat lebih memilih definasi yang luas yang saya maksudkan tadi Beliau mengatakan bahawa ideologi diterapkan iaitu didefinasikan berdasarkan lima unsur pertama adalah walaupun satu-satu ideologi digunakan dalam pelbagai konteks ia mempunyai maksud politik maksudnya apa sahaja ideologinya dia mesti mendatangkan perubahan politik kedua semua ideologi memberi interpretasi mengenai masa sekarang dan pandangan tentang apa yang ingin dicapai pada masa depan. Oleh kerana ada dua fasa yang dinyatakan, satu fasa sekarang, yang kedua itu fasa depan, masa depan. Jadi, apa yang diharapkan pada masa depan itu tentu lebih baik sama ada dari segi perkhidmatan, dari segi material, dari segi kemudahan, dari segi susunan sosial dan sebagainya. Dan semua yang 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 masa depan itu, yang disyorkan pada masa depan itu, dianggap sebagai satu-satu yang baik dan boleh dicapai. Yang ketiga, yang dinyatakan oleh Baradat adalah bahawa semua ideologi, mempunyai satu senarai atau satu tindakan, satu kumpulan tindakan yang merupakan langkah-langkah yang perlu diambil. Tindakan-tindakan atau langkah-langkah yang perlu diambil untuk mencapai matlamat seperti yang disyorkan, seperti yang dibayangkan oleh satu-satu ideologi tertentu. Keempat, Baradat juga menyatakan bahawa ideologi-ideologi adalah menghalalkan maaf saya ideologi ideologi adalah menghalalkan kepada kehibu, ke, kepada kehidupan kesejahteraan rakyat. Berarti apa yang diingin apa yang ingin dicapai adalah kesejahteraan rakyat. Satu lagi sifat yang dimajukan oleh Baradar adalah bahawa semua ideologi yang dimajukan biasanya mudah difahami dan dia mempersembahkan untuk memotivasikan manusia seolah-olah macam satu cogan kata yang kata ini harus dilakukan untuk mencapai wawasan tertentu. Boleh dikatakan bahawa ideologi politik adalah ide-ide politik yang mempunyai logiknya dan ia disampaikan untuk mencapai satu-satu tindakan politik tertentu. Misalnya, ideologi politik katakan ada ideologi politik XYZ Ideologi politik ini bila dimajukan dia kata kenapa ideologi ini perlu diamalkan adalah kerana ada keadaan yang berpincangan atau ada kekurangan dalam sistem sosial politik dan ekonomi yang diamal pada ketika ini Jadi ideologi yang disyorkan adalah macam penawar macam tindakan sebagai satu tindakan atau satu tindak satu penawar kepada kemajuan masa depan. Di samping itu, ideologi politik dirumuskan berdasarkan pemikiran-pemikiran politik yang dimajukan oleh tokoh-tokoh pemikir politik dan sebagainya. Ideologi pada amnya memberi perhatian kepada bagaimana kuasa perlu diagih-agihkan terutamanya mesti dalam semua teori ada pihak yang berkuasa dan pihak yang memberi kesetiaan kepada pihak yang berkuasa ini dijelaskan misalnya komen, uh, ideologi communism uh, Mengesurkan kuasa dipulekan atau kuasa diambil alih oleh golongan kaum buruh ya nah ideologi mungkin I, ideologi pada amnya digunakan untuk mempertahankan sistem yang sedia ada atau membantah satu-satu sistem politik yang sedia ada. Kebanyakan pergerakan revolusi mereka menggunakan ideologi untuk memba, untuk menunjukkan kepada pengikut-pengikutnya bahawa sistem yang sedia ada tak baik, ya, menjejas mereka, menyekat mereka ataupun menindas mereka. Jadi alasan-alasan macam ini digunakan dalam ideologi untuk mereka mengambil tindakan yang sewajarnya iaitu menggulingkan sistem pemerintahan yang sedia ada. Kita tahu sekarang bahawa ideologi merupakan satu pemandangan sistematik tentang dunia. Dia mempunyai unsur teori dan dia mempunyai unsur program. Teori penjelasan Program itu tindakan yang seharusnya, tindakan yang seharus diambil. Kebanyakan ideologi dia mempunyai logik dan keterangan. Misalnya mereka menjelaskan kenapa satu-satu keadaan berlaku dan macam mana keadaan yang ingin dicapai boleh dicapai. Dan kadang-kadang pandangan yang dimajukan adalah pandangan palsu bukan sebenarnya berlaku. Tapi pandangan yang Herod, pandangan yang tak betul ini Memang kalau digunakan, kalau dipidatokan, kalau diucapkan oleh pemimpin yang berkarisma dan sebagainya Ia pasti akan menarik perhatian pengikut-pengikutnya dan rakyat amnya Dan kerap kali pemandangan yang dimajukan oleh orang yang menaja satu-satu teori -satu ini Tidak semestinya benar Misalnya ada dua tiga dua tiga ideologi yang menyalahkan golongan-golongan kaum kaum tertentu kerana kesusahan yang dihadapi oleh rakyat. Ini tidak semestinya betul. Dan ideologi-ideologi yang disebarkan itu dirumus khas dan dipengaruhi oleh nilai-nilai tertentu dan pandangan-pandangan duniawi yang terhad. Maksudnya, contoh kalau saya seorang pemimpin yang nak majukan satu-satu ideologi Saya akan kata Bangsa kita kebelakangan Kerana kita ditindas oleh bangsa yang lain Atau kita ditindas oleh pihak-pihak yang tertentu Jadi kita perlulah Ambil tindakan mengikut ideologi ini Tindakan satu, dua, tiga, empat Satu, hapuskan penguasaan mereka Kedua, kita ambil alih proses ekonomi dan pemerintahan dan kita wujudkan satu corak pemerintahan di mana semua orang akan diberi hak asasi dan sebagainya. Gambaran yang dimajukan dalam ideologi ini adalah bahawa segala masalah yang kita hadapi adalah berpunca daripada ketidakadilan yang kita alami. Ya. Dan ideologi yang dimajukan adalah ideologi yang dirumus khas untuk mencapai sasaran atau nilai-nilai tertentu. Secara ringkas, ideologi boleh ditarik, boleh ditakrifkan sebagai satu idea, satu sistem idea dan sistem idea ini tentang bagaimana mencorakkan susunan masyarakat dan ia berkait dengan nilai-nilai dan juga tentang cara memikir dan bertindak menghadapi sesuatu cabaran dan semua ideologi melibatkan soal kuasa politik iaitu menentukan iaitu untuk menentukan bagaimana manusia harus berkelakuan dalam satu-satu keadaan yang baru yang disuruhkan oleh ideologi dan boleh dikatakan semua ideologi mengesyorkan corak hidup yang lebih sempurna daripada yang dihadapi pada masa tertentu. Kita juga telah lihat bahawa ideologi Para amnya merupakan satu pandangan sistematik tentang kehidupan di dunia. Dia mempunyai teori dan program, ya, dua aspek. Teori itu macam mana satu-satu terjadi dan apakah program untuk membaik pulih keadaan supaya kuasa ataupun nilai-nilai yang diharapkan akan wujud. Walaupun ideologi-ideologi tertentu memberi keterangan yang nampaknya macam logik dan keterangan yang boleh diterima dan sebagainya tapi ini terpulang kepada orang yang memajukan sebab dia nak mencapai satu-satu matlamat revolusi misalnya jadi dia akan kata segala-galanya yang ada pada sistem yang yang sedia ada itu adalah tak baik kerana sebab 1 2 3 4 dan seterusnya tapi pandangan macam itu tidak semestinya benar ya dia mesti pandangan yang Herod sebab dia tak lihat segala aspek kenapa satu-satu masalah terjadi itu jadi sur mereka pandangan mereka kerap kali Herod ini sebab Marx dalam karyanya mengatakan kesedaran palsu kita didorong oleh kesedaran palsu ini kita nampak kerap kali kita nampak dalam banyak aspek politik pun kadang-kadang orang tak keluar undi Tanya alasan, dia akan kata hmm, Keluar undi pun, si Anu menang Tak keluar undi pun, si Anu menang Tak ada perubahan pun ha, Itu adalah satu kesedaran palsu Kalau semua orang fikir macam itu, tentu keputusan tak akan berubah Bukan? Ha, jadi, Marx mengatakan Ramai dipengaruhi oleh kesedaran palsu Jadi kesedaran palsu sama ada yang ada ada yang, ada yang mendatangkan kesan positif, ada yang datangkan kesan negatif, ya. Marx juga berpendapat kerana keheretan pemikiran tentang kuasa ekonomi, idea dominasi dan sebagainya, ya, kita seolah rasa tak apalah yang sedia ada itu baik, semua nasib kita yang malang. Macam itu, ya. Dan fahaman Kesedaran palsu ini, inilah yang sentiasa diingini oleh pihak yang berkuasa. Mereka harap rakyat, ataupun mengikut pandangan uh, Marx misalnya, pemerintah memang suka rakyat memegang kesedaran palsu ini. Seolah macam yang sedia ada itu semuanya baik, eh, tak ada tindakan yang perlu diambil dan sebagainya. Kebanyakan ideologi yang diperkenalkan adalah untuk menganalisis pendapat yang sedia ada sekarang. Ya, dan ia juga mengesyorkan atau memajukan dasar-dasar yang akan memulihkan keadaan. Ideologi juga tidak semestinya benar atau disokong oleh kajian saintifik dan sebagainya Atau rasional Kebanyakan ideologi yang disuruhkan adalah semata-mata hendak kita bertindak tanpa memikir Kerana disuruhkan oleh satu-satu ideologi Boleh dikatakan semua ideologi dirumus khas dan dipengaruhi oleh nilai-nilai yang dipegang oleh satu-satu masyarakat Dan kalau dia hendak perubahan, kalau dia mengesyorkan perubahan Dia biasanya memajukan idea bahawa apa yang sedang dialami sekarang adalah tak baik Kurang memuaskan Perlu ideologi digunakan untuk melompat atau mencapai satu-satu yang lebih baik Semua ideologi mempunyai empat komponen Satu adalah persepsi Kedua adalah penilaian Ketiga adalah preskripsi dan yang keempat adalah pergerakan. Persepsi adalah satu kesedaran, satu uh, fahaman bahawa terdapat banyak perkara yang kurang, kurang baik dalam masyarakat yang sedia ada. Bahawa oleh-oleh yang demikian masyarakat kita yang sedia ada ini. Kerana banyak kekurangan, makin lama dia akan jadi makin buruk, makin tak baik untuk kehidupan dan keselesaan masyarakat. Misalnya kita ambil persepsi yang dimajukan oleh Marx. Marx berpendapat sistem kapitalisme yang diamalkan tidak adil dan ia hanya dapat dihapuskan secara revolusi dia merupakan sistem yang tidak adil kerana golongan kaya makin lama menjadi makin kaya kerana mereka memeras golongan pekerja dia nak cari untung jadi makin lama makin banyak dia cari keuntungan tak kira macam mana pekerja sama ada dia dalam kehidupan selesa ke dapat gaji yang lumayan ke itu semua mereka tak kira mereka mengejar keuntungan saja dan makin lama Orang kaya akan jadi makin Kaya Dan orang miskin akan jadi Makin banyak Makin ramai dan juga makin Susah kehidupan mereka Oleh kerana itu Marx sorkan cara untuk mengatasinya Adalah dengan Perjuangan kelas Di mana gulungan pekerja Perlu memperjuangkan kepentingan-kepentingan Kehendak-kehendak mereka Dan menamatkan penguasaan gulungan kapitalis Komponen yang kedua dalam ideologi adalah tafsiran atau penilaian. Tafsiran atau penilaian. Dalam aspek tafsiran dan penilaian, tafsiran dan atau penilaian. Penjelasan diberi kenapa kemunduran berlaku. Ini dalam dalam ideologi berkenaan mereka memberi pengkritikan tentang sistem sosial, politik, ekonomi maupun sistem yang lain yang akibatkan keadaan yang tidak baik. Misalnya, Marx menganalisiskan bahawa sistem kapitalis memudahkan golongan yang kaya, golongan yang mempunyai kapital lebih berjaya. Dan bila mereka lebih berjaya, ini juga akan meningkat ataupun menambahkan golongan yang ter, yang tidak berada. Jadi makin lama makin golongan makin lama makin banyak golongan kaya. Ya. Dan juga berlaku persaingan di kalangan golongan kaya. Makin lama makin golongan kaya sendiri bersaing, makin lama makin menjadi kaya. Ya. Merebut peluang yang sedia ada, makin lama makin kaya. Ini menyu, ini asal usul kekayaan ini adalah daripada golongan pekerja yang mereka upah. Dan golongan yang diupah itu tidak semestinya dapat kajian lumayan atau memadai jumlah tenaga yang mereka curahkan untuk menghasilkan keuntungan bagi pihak kapitalis. Jadi, lambat laun akan berlaku kemelesetan ekonomi dan ia akan menyusahkan, tentu sekali akan menyusahkan golongan pekerja kerana merekalah yang menjadi orang pertama yang dibuang kerja kalau kilang tutup ataupun kilang memasang mesin-mesin baru, ya, untuk mempercepatkan proses pengeluaran dan sebagainya. Komponen ketiga dalam ideologi adalah yang dipanggil sebagai tindak baik pulih ataupun preskripsi. Ideologi yang moderate biasanya mengesyorkan reformasi kepada sistem yang sedia ada. Ideologi yang radikal ataupun yang bercorak revolusi, dia mengesyorkan tindakan yang lebih ekstremis. Misalnya, penggulingan sistem yang sedia ada. Misalnya, revolusi di Iran, dia telah tamatkan sistem raja yang sedia ada. Misalnya, revolusi di negeri China telah tamatkan sistem tuan tanah. Revolusi di Rusia telah tamatkan penguasaan oleh golongan kaya dan golongan kaya dan kerabat diraja. Kita lihat pula preskripsi Marx. Marx telah syorkan supaya sistem kapitalisme dihapuskan. Dan beliau syorkan supaya segala kemudahan, harta, primatan di hak milik bersama. Dan idea macam ini pernah dimajukan oleh sosialis, ya, golongan sosialis dan Marx punya idea walaupun dia sosialis tapi lebih radikal sebab dia syorkan sistem yang sedia ada sistem kapitalis dihapuskan sama sekali. Ya. Jadi pada asasnya dia hendak memulakan, memperkenalkan sistem hak milik bersama. Tidak ada Orang yang kaya raya Tidak ada orang yang memiliki Memonopolikan Proses-proses uh, ekonomi Dan sebagainya Yang keempat Ataupun komponen yang keempat ideologi adalah Penubuhan pergerakan untuk mendatangkan Pembaharuan Macam syur-syur yang kita lihat itu Mesti ada satu-satu pertubuhan Yang mengetuai Yang menerajui Perubahan yang disyorkan itu Dan biasanya Parti politiklah yang menjadi alat untuk mendatangkan perubahan. Pergerakan merupakan, uh, maaf saya, parti politik atau pergerakan-pergerakan macam kumpulan pendesak dan sebagainya, itu adalah alat yang baik untuk mendatangkan reformasi ataupun revolusi. Tanpa pertubuhan-pertubuhan ini, reformasi ataupun perubahan, tidak mudah dicapai Preskripsi Marx adalah Untuk Mendatangkan perubahan Tapi Lenin Seorang pengikut idea Marx dan kemudian Menerjui revolusi Di negeri Rusia Telah Berpendapat Perlu Satu parti politik Untuk memastikan perubahan-perubahan yang disyorkan dapat dijalankan dengan berkesan. Walaupun pertubuhan yang beliau wujudkan sebagai pergerakan ataupun satu pertubuhan Bolshevik ya memang pada masa revolusi terdapat dua puak, puak yang Menshevik yang lebih liberal dan pertubuhan Bolshevik yang diketuai oleh Lenin. Jadi kedua-dua pertubuhan ini telah bersaing akhirnya kumpulan Bolshevik yang lebih teratur lebih berwawasan dan sebagainya mereka lebih caya. kemudian pertubuhan Bolshevik ini telah tukar menjadi Parti Komunis Rusia jadi beliau berpendapat perlu mana-mana mana-mana orang yang nak capai revolusi itu perlu adakan satu parti dan mengikut ideologi komunis, Lenin, Marxis, Leninism, mereka syorkan supaya perubahan itu didatangkan oleh parti komunis. Sekarang kita lihat asal usul dan perubahan-perubahan ideologi. Perkara asal usul ini penting kerana boleh dikatakan hampir semua ideologi wujud kerana satu-satu yang buruk atau satu-satu yang kurang baik pernah berlaku. Dan kebanyakan ideologi-ideologinya berpunca daripada pemikir-pemikir politik. Misalnya, Plato 2000 tahun dahulu telah syorkan supaya diwujudkan corak pemerintahan yang mirip kepada komunisme. Anak muridnya, Aristotle, lebih yakin kepada sistem liberal. Jadi, ada perselisihan faham di di antara guru dengan muridnya tapi kedua-dua sumbangan mereka memang ada tempat di dalam perkembangan ideologi moden idea yang dimajukan oleh pemikir-pemikir ini kemudian menjadi popular diterima dan dirumus semula untuk lebih mudah difaham lebih mudah diamalkan Justru itu perlu saya nak nyatakan bukan semua ideologi mempunyai kebaikan, malah banyak ideologi mempunyai kelemahan-kelemahan. Terutamanya bila ada satu-satu yang ideal yang disuruhkan dalam amalan ia tidak mencapai matlamatnya. Sosialis nak samaratakan kemudahan-kemudahan nak bagi kemudahan uh, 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 bantuan wang bantuan subsidi dan sebagainya sama rata kepada semua orang tapi ini tidak terjadi jarang-jarang dia mencapai wawasan yang dimajukan kebanyakan ideologi mengatakan dia akan wujudkan masyarakat yang lebih bahagia tak akan wujud orang miskin tak akan wujud orang yang tidak berada tapi dalam pernyataan kita kita tahu ini tidak tercapai terutamanya kalau kita lihat sejarah kebanyakan negara-negara yang amalkan sosialisme dan komunisme memang ini tidak tercapai apatah lagi kita lihat juga dalam sistem yang amalkan liberal demokrasi yang menjanjikan hak asasi dan sebagainya bagi orang yang miskin hak asasi itu tidak bermakna mereka lebih nak cari nafkah hidup itu lebih penting daripada hak asasi perjuangan keadilan dan sebagainya. Ya? Walaupun liberalisme merupakan satu-satu ideologi yang tersebar luar, tapi dia tidak melindungi golongan yang kurang upaya, golongan berwarna kulit yang lain daripada golongan majority, misalnya. Ini semua tidak betul-betul diambil kira oleh golongan liberalism. Begitu juga dengan sistem komunisme. Walaupun sistem komunisme, Marxist Leninism bertujuan meng mengkongsikan kuasa di antara semua pihak, tapi apa yang berlaku adalah pucuk pimpinan parti lah yang berkuasa politik. Apatah lagi mereka menjadi lebih keras ya terhadap orang yang nak beri pendapat. Kadang-kadang pendapat itu pendapat yang boleh diterima, harus diterima, tapi ini tidak diterima. Misalnya kita lihat di negeri China Pada hari ini ya, Negara yang amalkan Ideologi komunis ya, Pembangkang ataupun orang yang Menyatakan sesuatu kehendak Basic yang yang paling asas eh, sebagai hak asasi eh, membantah satu-satu pencemaran dan sebagainya mereka diambilkan tindakan mahkamah eh, bukan tindakan mahkamah mereka ditangkap dan dipenjarakan itu sahaja caranya ya. Jadi komunisme walaupun menjaminkan hak asasi kepada semua, eh, hak yang sama kepada rakyat jelata tapi sebenarnya ia mengakibatkan jentera parti menjadi makin lama makin kuat dan orang yang memegang, orang yang ber, yang menguasai jentera jentera parti politik muncul sebagai orang kuat, orang berdiktator dan tidak teragak-agak menggunakan kuasa paksaan terhadap rakyat biasa. Sekian terima kasih dalam bahagian ini kita telah lihat uh, uh, lagi sekali ya uh, dalam bahagian ini kita telah lihat latar belakang kepada ideologi ideologi utama dalam dunia saya kira dalam